Okay. Dan sebab kalau kita kan kat Malaysia ni takaful dah berapa tahun? dah 20 tahun dan tak ada lagi dengar syarikat takaful bankrupt tutup tali bayar klaim tak ada ya? Eh? tak ada lagi Kan oh. insurans lagi lah kalau insurans komersional lagi lama lagi lama kan sebelum mereka lagi dah ada dah mm -hmm. uh, di Malaysia ni dan, baik dia macam ni ya eh, tuan-tuan uh, sebenarnya dalam uh, industri takaful ataupun insurans komersional ni dia ada satu ilmu dia panggil sebagai ilmu actuary actuary, science actuary, actuary yes yeah. science actuary uh, dia sebagai daripada science uh, statistik mm -hmm. mana kata dia dah ada satu rekod di kat Malaysia ni kalau budak umur 1 uh -huh. tahun berapa persen yang akan meninggal budak 2 tahun berapa persen yang akan meninggal akan sakit dan sampai lah umur 6, 20 30 40 50 sebab tu uh, cara mataka tu berbeza-beza ikut tahun kan uh -huh. berbeza-beza ikut umur bila sebab, kita mencarum ah ha, bila kita mencarum contoh kalau kita mencarum pada umur 20 uh -huh. tahun dengan kita mencarum pada umur 30 dengan 40 of course berbeza cara rumanya jadi di, dengan menggunakan ilmu itulah takaful boleh ready satu skim uh, takaful ni yang memberi jaminan kalau berlaku kematian kesian dapat kesian dengan caruman kesian Assalamualaikum selamat menonton dan selamat mendengarkan kami dalam Minmar Podcast yang dikuasakan oleh Ya Samawa dan Langkah Studio Sembang Kopi Terbang. terbang. Oh, oh. Ya, sekarang <laughs> ni kita kena sebut. Kena sebut. <laughs> Sebab uh. kita baru melalui KL Pod Fest. Ah, uh. so kita dah lalu KL Airport Fest, jangan cakap Minmar Podcast tak komersial. Kena pakai Sembang Kopi Terbang. lah okay. okay. Tak kisahlah, Amin. Tak ini. apalah. Orang-orang brand kata, orang marketing kata macam tu, kita setuju, kita ikut. Follow sajalah. Sebab sahajalah. itu bidang dia. Bidang okay. okay, So, bila cakap pasal bidang, uh -huh. kita kena bagi ahli bidang untuk bicara. Bicara ya? pasal apa? Oi, sekarang ni banyak orang cakap rentah bidang. Bagus. Tapi, bila terbabas ni yang masalah ni. Tapi, biasalah sekarang ni medium kita bercakap tanpa sempadan. Itulah. Saya boleh bercakap pasal bola, pasal perniagaan. Hmm. Awak pun boleh bercakap awak Selagi pun. Selagi mana kita tidak menyebabkan orang tersontot. Wow, Saya tak suka perkataan ni. Eh, awak bukan suka ke benda-benda ni? Saya suka sikit perut Ala maksud tu. Tolong, tolong, tolong jangan ajar. Apa dia itu? Ah, tersontok. Tersontok. Ah, bukan tersontok. benda lain kan? Eh? Tersontok ni maksudnya dia tersadung, terjatuh, terbungkam. Wow. Tapi tersontok ni nampak lebih hina ni. <laughs> hina. Jadi ada seorang kita bawa pasal buku tersontok di pintu syurga. <laughs> Kita bertemu dengan Tuan Afian Iya. Yeah. Apa khabar? Tak minta topi eh. Ha? Minta topi? <laughs> ah, minta maaf barang rare, <laughs> Barang re. Barang rare, Barang langka. Barang langka. Okey. Tuan Afian ni antara orang yang kita kata vokal dalam social media. Lebih-lebih lagi -lebih Facebook lah. Facebook ni tempat memang orang banyak baca. Dan, Dan dalam Facebook ni tempat orang tua. Nah, jelah. Orang oh, tua yang banyak membaca ataupun yang Rasa macam menyesal, menyesal. atas kerugian-kerugian dalam pelaburan dan yeah. juga mesti konten-konten yang anak-anak muda kita suka perdebatkan dalam TikTok dan sebagainya. Doa fi yang ke hadapan. Sebab hmm. nak ajar, nak educate people. Oh. educate people. <laughs> macam mana untuk organize dia financial. Yeah. Uh, supaya Kali tidak macam. tidak ada berlaku kesontotan, yeah. penipuan. <laughs> dan mesti ianya patuh syar'i. Sebab hal-hal duit ni Allah Ta'ala akan kira hmm. daripada hmm. min aina tasabahu wa fima anfaqtahu. Daripada mana kita dapat? dan kepada Kemana apa ke kita, ke kita ke habiskan belanjakan. jadi ramat. Baik. apa yang kita nak lontarkan kita tak nak cerita benda masa depan dulu kita cerita masa lalu sebab masa lalu telah terbukti <laughs> benar yeah. dan salah so Tuan Afian ni sebenarnya dia famous dengan satu pelaburan namanya Al-Fafa Al-Fafa ha, Al-Fafa okay. saya tahu Al Al-Fafa je eh, yang makeup tu okay. Al-Fafa ni dia ni ter, uh, famous pada awal tahun 2010 bang eh kita panggil ah, abang lah eh. Ke uh, 2012. Lah. 2010, 2011 lah. Yeah. Eh? Lebih kurang lah. 2009, 2010, 2010 tu. tu. Masa tu ada seorang yang disebut sebagai nama dia apa? Tok. Boleh sebut Boleh kan? Ah, kan? Fafah lah. ni yang ni perumahan tu. Ya, perumahan ya, tu yang tu. Tok, tok Belagak tu mas. Oh, tok, tok Belagak mas. mas tu ada mas perak yeah, yeah, yeah. lah. Tapi dekat-dekat lah. Dua-dua kes tu. Dua kes dekat. Aa. Dia masa tu tengah sama lah. Seiring. Ah, dia mula-mula dengan Tok Belagak. Ya. Yeah. Uh, lepas tu uh, dengan kes perumahan tu Sambung dengan Tok Belagak balik Macam tu lah okay. Tok uh. Belagak ni bagi untuk newbies <laughs> Saya zaman tu tengah universiti Saya ingat lagi, minta maaf sebut lah eh Kawan-kawan saya satu fakulti Bahkan pensyarah fakulti pengajian Islam uh, Pada uh, waktu tu terlibat dengan uh, Masalah Tok Belagak Di UM Di UKM UKM uh, memang tu, kan memang tempat betul, betul, kan betul betul Jadi, betul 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 uh, masa tu tok belagak dia jual emas tapi emas yang tidak fizikal <laughs> kan betul masa tu emas delay dia panggil emas delay uh, emas delay emas ETA macam tulah apa sebenarnya masalah pada emas delay emas ETA <laughs> okey bila sebut isu emas delay tok belagak emas ETA ni cerita dah lamalah hmm. kan cerita 10 tahun lepas lebih kurang Uh, Dan waktu tu, kali pertama saya posting tentang syarikat ni, namanya Darul Emas Perak Berat okay. di EPB. Apabila uh -huh. uh, ada seorang followers, seorang netizen tanya saya, tanya pandangan kan. Uh -huh. masa tu saya, kali pertama dengar tu saya macam dah tengok, orang nak promote saya pun tengok lah sepetah lalu. Tengok sepetah lalu tu, saya dah nampak benda ni scam. Uh -huh. Saya dah nampak benda ni ada unsur-unsur yang mencurigakan. Contohnya beli emas uh, tak tahu dapat bila. Mm -hmm. Lepas tu beli emas boleh dapat pulangan bulan-bulan. Yang tu paling saya red flag lah. Mm -hmm. Paling trigger. Mana boleh beli emas dapat duit bulan-bulan? celah -bulan? mana duit boleh keluar daripada emas tu kan? Mm -hmm. Uh, itu dah nampak satu satu benda yang meragukan dalam uh, transaksi tu. Mas ah mm. uh, tok belakak ni, mm. uh, Mas ETA kan. ETA tu singkatan daripada Estimated estimate time arrival. Oh. <laughs> banyak kata beli sekarang, contohnya tak lah, contoh eh. Lah, masa tu harga emas 120,000 satu uh, 120 ringgit segram hmm. ataupun mm. 120 ringgit uh, sekilo. 10 mm. tahun lepas punya cerita ni. Mm. So uh, modus operandi dia ialah dia kata okey, kami ada jual emas murah. Mm. Kan? Jual emas murah uh, 100 ribu je kalau beli sekilo mm-hmm. Uh -huh. 100 ringgit satu gram so orang bayar 100 ribu tapi tak dapat lagi masuk sekarang uh -huh. dapat bila? dapat 3 bulan akan datang 6 bulan akan datang ikut dia punya agreement lah uh -huh. uh, tu dalam emas CTA dan katanya emas tersebut uh, dipajakkan dan kemudian Uh, dapatkan cash untuk beli emas baru pula. Mm. Bayangkan, bayangkan kita, sebenarnya kita pun boleh buat sendiri, boleh buat DIY lah. Hmm. CTA ni, masih delay ni. Contohlah kita ada duit, kita, kita ada uh, duit seratus, se kalau ka sekarang, dah emas, dah dalam tiga ribu lah, dekat-dekat tiga ribu duitnya punya harga emas. Kilo, kilo kan, mm. dah, dah beza lah. Kalau contoh kita ada seratus ribu ringgit kan, kita beli emas harga seratus ribu kan dapat fizikal emas tu kita pergi kedai pajak bila kita pergi kedai pajak, harga ni RM100,000 tapi bila pajak akan dapatlah 70% yeah. daripada pajakan tadi, daripada yeah. harga emas tadi. Yeah. So, dapatlah dalam RM70,000 contoh. Mm -hmm. So, RM70,000 lagi, kita beli emas lain, kita pajakkan lagi dan itulah berpusing, pusing berpusing, berpusing. Busing, busing. Bayangkan, daripada RM100,000 duit cash tadi untuk beli emas satu, uh, 100, uh, yang bernilai RM100,000 tapi akhir sekali kita beli banyak sebab mm -hmm. kita buat sistem pajak macam tu. Mm -hmm. Yang itu yang di, dikatakan memberi keuntungan pada orang. Hmm. Tapi sebenarnya cara tu pada pandangan saya bukanlah satu cara yang cerdik? Ah cara yang cerdik cara yang menguntungkan pun sebabnya harga emas ni ada naik ada turun ada naik hmm. ada turun dan kemudian bila kita letak dekat pajak upah simpan tu tinggi. Hmm. Kan upah simpan tu kadang-kadang kalau kita tengok lagi tinggi pada personal loan, pada personal financing, uh, pada uh, lagi uh, tinggi pada mungkin rendah sikit lah pada Uh, cost financing kalau kita gunakan kad kredit. Mm -hmm. So itu yang berlaku lebih kurang 10 tahun lepas dan uh, dan, dan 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 skim tersebut ada ramai pengendali tau. Lah. Ada banyak syarikat, ada ramai orang yang yang buat skim tersebut. Lebih kurang macam tu. Uh, yang lebih kurang macam tu. Ada istilah dia antaranya pengelola kan ada wakalah hanya apa lagi macam-macam lah mm -hmm. uh, malah sebenarnya uh, orang yang terdekat dengan saya pun ada yang join sama benda mm. macam tu dan saya pun hampir-hampir terjoin Oh. Ah, nyaris-nyaris terjoin. Hampir tersontok. Hampir terjoin. Ha, ah, kita tersontoklah ter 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 <laughs> ter ter kalau terjoin yeah. ah, kisahnya macam ni tau. Ah, sebenarnya se sebelum pada isu Tok Belaga ni berlaku, um, saya pernah uh, JV dengan seorang uh, usahawan ni untuk uh, dia meniaga emas. Sebelum musim Tok Belaga lagi. Kan, saya ada bagi modal pada dia. Mm -hmm. uh, dan modal tu sekadar, uh, sebagai pinjaman kan saya bagi modal pada dia lepas tu dia dah okey dia bagi pulangkan balik duit saya okay. lepas tu kedua lepas, lepas, pada tu lama tu dia offer saya untuk jadi uh, mana kata daripada asalnya sebagai pemodal saja hmm. uh, sebagai rakan kongsi iaitu saya bagi modal untung ada bagi pembagian lah okay. kan so saya fikir fikir fikir, sebab agak berisiko bisnes sama ni saya bagilah sikit kan hmm. nampak gaya kan nampak menarik nampak menarik Betul tu mm. boleh bagi pulangan tapi deal personal lah dengan dia yeah. mm. kita deal uh, motor robah punya agreement akad, mm -hmm. kan, uh, akad uh, secara motor robah perkongsian untung dan rugi mm -hmm. dan kemudian bila dah lama tu saya dia, dia nampak dia dah stabil saya pun stop eh, saya pun stop tak lama kemudian uh, bisnes partner uh, uh, sawan tu dia offer kepada saya untuk dia kata nak besarkan bisnes tau uh, so dia offer dia offer untuk saya modal lebih besar dan saya macam tak berani lah nak ambil risiko tu. Tapi isteri saya berminat kan. Dia tanya pandangan saya, okey ke? Saya cakap ya kalau uh, isteri saya nak buat, terpulang lah kan. Sebab itu memang berisiko mm -hmm. kan. So dia pun pergi buat personal loan, oh. personal financing. banyaklah. Mm -hmm. banyak lah lah. Mm. Lebih kurang RM100,000 lah. Masya Allah. kan? Yeah. <laughs> buat RM100,000. Kemudian uh, dia laporkan. Mm -hmm. And masa buat personal financing tu dapatlah hadiah sikit Tupperware lah Pemuda kena kena beli <laughs> Kena bank, ya. bank depan lah dapatlah hadiah Tak lama lepas tu Masa tu, tak sampai seminggu lah Sehari dua hari macam tu right. Saya baru tahu rupanya uh, Business owner tu Dia terlibat dalam Skim Tok Pelagak tu oh. Terkejut saya Walhal masa tu saya dok bergaduh dah banyak dengan geng -gen Tok Pelagak ni Ya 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 Lepas tu saya call Saya tanya betul ke uh, dia betul. buat dengan top lagak ni. Uh -huh. Dia kata betul. So kata macam tu tak boleh ni. Saya memang tak setuju memang benda tu banyak benda yang merugikan. So saya pun minta lah pulangkan balik. So uh -huh. dia pulangkan lah balik. Oh. So dia dapat kat saya saya jangan saya bayar balik lah semua. Uh -huh. Kan saya so, kita tak ada keperluan pun saya kita orang tak ada keperluan pun dah buat financing tu. So yeah. So bayarlah balik. Nasi Adalah. dia bagi balik. Ya. Yeah. Nasib baik bagi, bagi balik, balik. Itulah tu saya cakap. Nyaris tersontok tadi. Nyaris tersontok masa tu. Nasib baik bagi balik. Ah, Nasib baik dia bagi balik. Mana kata duit tu tak sempat di rolling lagi. Sebab baru sehari dua. Memang sangat-sangat baru. Sangat baru. Dan kemudian bila benda tu bila habis dah settle dengan bank. Tapi kena yes. MM. bayar. Kena punya Bunga. penalti Renati dia semua di kan. So saya pun terpenuh balik. Allah akbar. Inilah tapoy yang paling mahal pernah saya beli. Dapat tapu yang tu kan Haa tapu paling mahal Pernah kita orang beli ha, Okey jadi Itu cerita dia. emas ETA Ataupun emas Yang ditunggu-tunggu <laughs> Tapi Kutak kunjung tiba <laughs> Dan okay. sekarang pun emas itu ada permainan yang baru, ada hmm. nama yang baru, tuan-tuan hmm. boleh ambil ia sebagai pengajaran. Kena ingat emas ni item ribawi, so dia kena tunjuk, <laughs> kena jelas, kena nampak depan mata. Jangan <laughs> terlibatlah emas yang tak nampak tapi tidak ada sebenarnya. Sebenarnya tak wujud. Okey, Mat. Uh, tapi ada juga di sekejap si amin. <laughs> eh, ada <laughs> tak di Malaysia yang emas tak nampak tapi sebenarnya wujud tadi macam ada sebut emas tak nampak tapi sebenarnya wujud akan bila kita beli Aha. dia tak nampak secara fizikal oh okay. tapi wujud, I wujud di mana I kita see. beli contohnya contoh dia banyaklah contohnya ah contoh macam kalau dia platform-platform yang memang uh, insisukan buat contohnya macam account mega mybank uh, investment Gold account mega uh, oh ya oh, ada, ada, ada dalam mybank maybe you tu ada uh -huh. tu? ah uh, yes kalau kita buka money to you akan nampak ataupun yang terbaru yang paling latest uh, bursa goldina bgd bursa malaysia yang selama ni Uh, dia sediakan platform untuk trade saham mm -hmm. uh, tapi kali ini dia buat platform untuk jual beli emas jual beli emas uh, uh. dan yang menariknya memang dia memang kedua-duanya patut syariah, mm -hmm. sebab emas tu wujud tau. tahu mm -hmm. mana kata macam mana kita nak tahu satu-satu uh, apa nama syarikat emas tu betul-betul uh, wujud, sekian ke bukan uh -huh. patut terserah ke tidak paling utama beli emas mesti dapat emas betul itu paling penting mana kata contoh kita beli emas sebab kadang kadang ada yang katanya, boleh katanya beli start dengan 10 ringgit, 100 mm -hmm. ringgit, nambah tak kira berapa kan. Mana kata kita dapat tak emas tu. Mm -hmm. Yang jadi isu, contohlah macam zaman uh, Tok Belaga tadi, emas tu pun tak tahu kat mana. Mm -hmm. Dia kata dia ada 2 3 tan emas. Mm -hmm. Kan ada simpanan emas kat situlah kat sini dan dan sebagainya. Mm -hmm. Tapi emas tu tak pernah tak pernah tun, tak pernah nampak pun, tak pernah ditunjukkan pun, ataupun tak pernah pun orang beli dapat emas tu. Orang beli hanya sebab nak dapat bulan profit bulan-bulan. Kan dia entah macam mana tu ada lipat dia pusing sana pusing sini dapat emas murah lepas tu dapat pula duit bulan-bulan. itu jadi isu. Contohlah macam Bursa Goldina hmm. ataupun Miga, ataupun macam banyak lagi contoh macam kalau macam saya sendiri saya buat dengan uh, KB Gold KAB uh, bawah hmm. syarikat bawah Dr. Da Bakar. Hmm. So bila kita beli emas tersebut kan dapat tak emas kita test kita beli 100 ringgit dapat tak emas RM100? kita beli 1000 ringgit. dapat tak emas yang bernilai 1000 ringgit kita uh -huh. test kat situ uh -huh. uh, dan benda itulah yang yang sepatutnya kita kalau kita sebagai pelabur emas simple je pelaburan emas ni uh -huh. pelaburan emas ni pada pandangan saya lah uh, saya pernah uh, buat investment property uh, saham unit trust apalagi private mandate kan uh, pelaburan emas ni ialah pelaburan emas ni antara pelaburan yang paling simple yang paling mudah nak faham mm -hmm. kan? iaitu beli emas, simpan emas. Dapat emas dan kita simpan emas tu. Jual semasa mahal, ha, bila mahal. harga naik kan? atau pun ha kita nak perlukan duit cash, kita jual emas tersebut. Faham. Ha, dan emas ni satunya kalau kita jual balik pada syarikat tu, contoh kita beli dekat uh, KB Gold kan kita jual balik dia akan ada spread dia. Dan sama juga kalau kita beli dengan Bursa Goldina dengan Miga tadi, Maybank pun dia ada spread dia. Dan kadang-kadang emas juga kita nak boleh jual pada orang lain tak semestinya kita jual pada syarikat tadi. Contoh saya, saya beli, saya jual pada tuan. Ya. Yeah. Eh, pada tuan. Kan? Tak ada masalah. Kan, asalkan ada yang akad jual beli, setuju dengan harga tu, malah mungkin kalau kita jual secara individual ni, harga yang kita jual mungkin lebih tinggi daripada Seperti kita jual pada syarikat. Hmm. Aa, tapi mungkin mana dan orang tu pun beli dengan harga yang lebih mudah pada harga jualan syarikat. Baik. Uh, tak macam kalau kita invest dalam unit trust contohnya, kan memang nak tanah memang kena jual pada balik, jual balik tu pada syarikat unit trust lah mm -hmm. Aa, macam tu itu itu pelaburan emas ni banyak banyak cukup simple dan emas pun satu je produk, itu emas dan kalau macam saham, kita kena kaji kaunter uh, uh, ini trust kita tengok dia punya fund macam mana, dana macam mana hartanah tanah kena beli rumah, lokasinya nak sewa dan sebagainya so pelaburan emas ni simple je sebenarnya cuma sekarang ni, kadang-kadang ada dah dah macam-macam macam dah pelik dah pelaburan emas ni kan Betul. dengan lipatnya sana sini lah ha. ini yang kita kan? takut kan sebab tersontok tadi tu baik bermula 2019 saya tak silap mm -hmm. sebelum covid uh, muncul ataupun tumbuhnya ramai ejen-ejen emas ni daripada pelbagai syarikat lah okay. dan saya tengok oh boleh jadi carrier yang jadi ejen emas ni ha. sebab orang pun ada modal untuk minta kita review ha, minta bagi tahu yang orang ni ejen oh, buat review? ada jugalah kan ha, minta untuk kita ni tolong bagi tahu dekat uh, masyarakat hmm. dekat followers yang orang ni adalah Sebagai ejen emas hmm. Yang pertama saya nak tanya Adakah kewujudan ejen-ejen -agen emas ni sehat Dalam perniagaan transaksi emas itu sendiri hmm. Yang kedua Macam mana dia orang buat duit Dengan jadi ejen ni Okey, baik Dia sebenarnya sama je macam Jadi ejen apa Ejen Netras Ejen hmm. MLM Ejen Takaful Kan iaitu Kita mempromosi produk yang company kemudian bila ada pembeli kita dapat komisen. Yeah. Uh, dan bila ramai pembeli maka bagi makin, makin masalah lah commission kita. Uh, dan dia ada buat skim, dia buat macam sistem konsep uh, affiliate. Kan? Mm. Contoh kita daftar, eh, saya daftar contoh saya daftar. Lepas tu Pio Rahmat daftar, Pio Amir daftar. Kemudian tuan-tuan berdua beli emas. Mm -hmm. dan beli emas. Dan kemudian bila tuan-tuan beli emas, saya dapatlah komisen uh, mm -hmm. sebab mm -hmm. saya yes macam orang. Lepas tu kalau tuan cari downline pula pun dapat juga. Ada adalah dua level, tiga level je. Dan dan benda tu tak ada isu sangat pun sama macam konsep uh, konsep uh, multi level kan network marketing uh, macam takaful unit trust dan sebagainya itu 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 bagi saya tak ada tak ada menimbulkan isu sangat selagi mana kadarnya contohlah macam emas komisen tak tinggi tak tinggi sangat pun kan tak tinggi mana pun sekitar 1% 2% je Kan kalau 3% tu dah cukup banyak lah komisen uh, jual jual beli emas tu kan Uh, sebab spread emas pun lebih kurang 6% ke 9%. Oh, tinggi juga Kan? Ah, kan? uh, bergantung, bergantung lah Kan Gantung, kalau okay. sebab ke, kalau kita beli dekat kedai emas, komisyennya uh, spreadnya lebih tinggi tau Oh, ya. Yeah, Contoh yeah, yeah. barang kemas. Hmm. Oh, barang kemas. Ah, uh, uh, yes. Campur, oh. Tak campur upah ni spread saja. Oh. Spread kalau dekat kedai emas 10% ke 20%. Hmm. Kan? Tak, tak, untuk orang faham, spread tu uh, apa? Okey. Spread ni ialah uh, selisih harga jual dengan harga beli. Hmm. Uh, spread ni ialah sebagai sebahagian daripada kos jual beli emas. Contoh macam hari ni, harga emas, uh, contoh kita beli uh, barang kemas, harga RM5,000. Mm -hmm. Kalau kita jual balik harga emas tersebut, takkanlah kedai nak ambil harga RM5,000. Ya, yeah, betul. Uh, mesti dia tolak harga, lebih kurang terdapat tolak 20% kan ada selalu orang gunakan taktik kalau jual rugi biar aku, aku trade in je dapat uh, yes, duit sikit betul uh. ataupun contoh dia tak jual pada kedai emas dia jual pada orang lain mm -hmm. mungkin dapat rendahkan sikit uh, kerugian uh, de dekat spread tu mm -hmm. uh, sama juga macam kita beli gold bar kan gold bar spread je lebih kurang 6% Uh, 6% uh, gold bar yang kita dapat pada tangan sama juga kalau kita beli yang online contoh macam yang Miga dengan bursa tu memang spread rendah mm -hmm. uh, dekat Maybank Investment Gold Account dengan bursa Goldina tu kalau kita tengok dekat uh, dalam website memang spread rendah 1% ke 3% tapi kalau kita nak physicalkan tu oh, akan jadi tinggi oh. uh, bila kita oh. nak physicalkan uh, akan jadi tinggi adalah kosnya, kosnya tu kosnya ni, saya tengok macam minggu lepas yang 2 minggu lepas yang bawah uh, bursa Goldina tu saya baca balik ada lebih kurang 12 kos 12 fees yang dengan pelbagai kos ada. yang ada ni, apa hmm. yang untungnya ada emas ni? dia untung bukan <laughs> macam saya sekali lah Commission. Dia, kalau kita beli terus, jual terus memang tak dapat untung sama juga, kan? dia macam ni mana-mana pelaburan, ha, pelaburan pun, kita bukannya untung masa kita mula berlaku tu ha. yeah. macam kita tanam pokok lah mm -hmm. takkan kita tanam pokok, dapat buah dari esok mm -hmm. kan, macam ayat takkan kami hari dapat anak esok kan. Oh ya. dengar enggak raya. Ya, besok enggak. Ah kita hari ni kita tanam pokok esok dapat hasil dia. Mm -hmm. Kan? Mungkin 2 3 tahun. Oh dua, kena faham pelaburan ni jangka panjang, jangka yes. panjang. Bila sebut pelaburan kalau hari ni melabur ah. bulan depan nak jual tu emas oh sebab harga tinggi <laughs> itu bukan pelaburan kak, Oh. Ah, kan? Itu trading. Itu trading. Ah so kita kena faham dari sudut apalah kos yang ada semuanya hmm. itu itu adalah dalam bentuk sistem transaksi betul, tapi tetap ada untung. Hmm. Okey. Yang paling untung hanya mana pelaburan agent lah. Agent lah. <laughs> ha. Oh tu <laughs> kita nak kata tadi ah. carrier sebagai agent ah. boleh terbentuk. Betul? Okey. Nah, betul tak agent unit trust ke, agent MLM ke, agent takaful ke, agent emas ke? Kaya-kaya ke nah. agent Ejen agent, emas ni? Dia, dia macam nilah. Mana, mana, mana macam mana agent takaful kat... <laughs> ke kena tunjuk BMW <laughs> ada tak? Ada kah? Tunjuk BMW. <laughs> kan? <laughs> Ay, like. Saya agent takaful juga tapi saya tak tunjuk Ay, BMW. ni saya tengok ada video agent agent ada seorang amoy ni kan agent AI EI, uh, AIA kan ha, tersebut tak <laughs> okay. apalah Ejo AI dia dia unik poshe dia tunjuk uh. kan dia buat keluar buku AI dia fulah mak. Jadi saya tengok oh hmm. jadi ejen ni boleh kaya ni. Boleh kalau dia memanglah. Kalau dia nak lah sebab macam Afian dia nak tunjuk apa tunjuk Ezora lah. Ezora lah. Eh tapi dalam Ezora tu <laughs> ada emas tiga ada emas tiga tan. Ah <laughs> um, tolonglah ke Ezora ni. Ada macam ni sebenarnya. Mana nak business boleh buat duit. Mm Ya -hmm. nah, tapi sebenarnya pengalaman saya lah. Saya dah berada dalam kuatkan ni dah 20 tahun. Dalam mana-mana bidang, mana-mana business, ramai orang yang fail sebenarnya bergantung dengan orang berjaya kan hmm. tapi yang yang nampaknya ialah orang berjaya lah dan kemudian yang yang kadang-kadang kita agak macam masyarakat agak macam annoying sikit bila jadi ejen tu oh, siap tunjuk kereta macam tadi lah kan mm -hmm. tunjuk um, tunjuk itu tunjuk ini ah, ni kenapa right. kena tunjuk tu lah sebagai ejen takkan full sebab formula. nak rekrut orang bawah yeah. lah, memberi impian yeah. contoh gitu cukup orang lain tengok kawan-kawan sekalian tengok wish dia ni dulu dengan aku bingusan dia ah. ni dulu dengan aku ni budak bodoh <laughs> je tapi disebabkan dia masuk ejen tu Oh dia berjaya Aku nak jadi downline dia Okay ah. baik Begitu itu, macam itu, lah, itu, kan? itu baik untuk downline yeah. Yeah. Tapi bagi pandangan si pembayar si pembayar ni dia macam macam eh, kan? tak puas hati ada tak, tak si <coughs> Saya mahu working netizen yang bercakap bawah ni kan kau nak tunjuk kita kita orang ni kena paksa bayar ni tau kalau uh, kita tak bayar nanti kau kata kita baik, orang nanti tak beringat lah bila sakit Ya. Tapi kita kena bayar bye, ni paksa ni bukan cukup duit sangat tapi sebabkan fikir anak-anak kena bayar hmm. kena keluarkan uh. duit tapi kau bersenang-senang. <tik> Ada <Hadis -hadis tik> dia tu tau. Satu ejen satu uh -huh. yang perlukan downline untuk membina kerjaya. Uh -huh. Satu pula kelompok hmm. kita-kita yang membayar dan mencarum hmm. takaful ni melihat benda ni tak sihat. Jadi apa hmm. pandangan ejen takaful? Baik. Uh, oh, dia cerita kapul Dia cerita kapul Dia cerita kapul Dia masuk <cuk benar> Dia masuk Dia Dia Nanti pandai-pandai lakang Baik Dia betul Satu part saya sangat setuju Sebab tu atas sebab juga Saya memang Saya tak saya tak suka tunjuk-tunjuk ni uh -huh. Kan Satunya memang saya tak ada posyai lah pun uh -huh. Saya tak suka tunjuk-tunjuk Kalau dah nanti kita bincang Sebab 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 macam ni Modus operandi tu Biasa digunakan oleh skamer Perasan tak? Skamer selalu Buat macam tu Tengoklah Selalu contohlah skamer Forex trader Kan selalu sangat dia memperagakan dia punya lifestyle. Mm -hmm. Tak untuk, tunjuk pun untuk produk. Untuk follow. Ha. Kan? Walhal sebenarnya dalam mana mana paling penting ialah produk. Mm -hmm. Kita tanya balik, pernah tak tengok orang contohlah restoran mamak. Kalau yang ada banyak rangkaian mamak tu, tokek mamak tu dok menayangkan dia bawa kereta apa. Ada pernah tengok? Mm -hmm. Mana ada? Ataupun tengoklah contohlah siapa uh, yang paling kaya kat Malaysia ni? Tun Daim. Ops uh, oops. <laughs> dia tak dia tak tunjuk pun <laughs> kita kata dia. <laughs> Sampailah keluar list. <laughs> betul tak? <laughs> eh macam tu kan masa topik. Okay. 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 Tak eh. ada masalah kaya. Betul betul. kan. Ha. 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 Dan dikeluarkan kan. Ha. Ha. Kita pun tak ha. tahu rumah kan. dia banyak. Kan. Ha. Tapi dah keluar ha. uh, ha. ya. kaya, meskip kaya, kaya, ha. So so maksudnya orang ha. kaya dia tak tunjuk dia kaya. Dia tak tunjuk. Betul contoh macam kaya itu tunjuk kaya. Dan Tan Sri Said Muhtar Bukhari Muhtar Bukhari mana ada dia tayangkan kereta dia rumah dia walhal Memang sah-sah paling kaya di dunia hmm. kan? Itu kan? itu dari side right. yang tak setuju lah hmm. Yang setuju kalau dia menunjuk right. tu uh, dia saya main pertandingan ni saya tak setuju lah tak setuju langsung ha, okay, baiklah kan hmm. uh, dan memang pun jadi macam <laughs> contoh macam tadi sebut tadi kan kita sebagai pelanggan ni rasa macam ha, macam kita, ui, kita pelanggan kita, kan? kita, kita uh, macam kita pula pada anaknya yes dia dapat tu hasil kerja dia lah dan yeah. dan saya pun tak nak menghalang orang lain nak buat itu hak masing-masing mm. uh, cumanya mm. kalau kita sebagai ejen ni better kita tonjolkan apakah servis kita yeah, yeah. produk kita kan mm. uh, macam orang negara? tadi macam tadi contoh orang meniaga nasi lemak ada tak dia tayangkan kereta hmm. dia tayangkan nasi lemak yang dia jual betul kan contoh mm. macam pun nasi lemak salihah yang famous tu kan yeah. Dan, ataupun contoh macam apa uh, Bapak Mak Western Dia tak jangkan produk Dia tak jangkan unang Dia hmm. lah tak jangkan produk tak produk, dia. Dia <laughs> tak produk sangat ha, Itu dia punya he Dia punya he promoter Gelap <laughs> 80-an Gelap <laughs> 80-an Itu okay. promoter promoter dia promoter, promoter. Tetap promoter. Tujuk Tujuk produk Tunjuk produk kan itu. Bukannya Tunjukkan lifestyle dia. Siapa sekarang orang dia. tak tahu Siapa warna Bapak Mak Western Bapak ha, Mak Western Siapa oh. orang kata Tiga unang orang tu orang Anak Pak Mak katanya Betul <laughs> Orang oh, mahal dalam kan Tapi poin saya nak bagi tahu Ialah sebagai usahawan kita patut tonjolkan produk kita servis kita bukannya tunjukkan lifestyle kita semata-mata jadi kadang-kadang orang annoying tu sebab kita banyak sangat tunjukkan lifestyle sebegini macam scammerlah mm -hmm. kan scammer memang untuk perdiri dia tunjukkan kereta kadang-kadang tunjukkan jet lah padahal jet tu disewa je kan mm -hmm. jet tak terbang pun jet pribadi yang betul. tunjukkan betul. tu betul, macam geng forex contohnya saya terpaksa sebut ni mm -hmm. kan dia tunjuk tunjulkan benda macam tu entah untuk menarik orang untuk join kan orang untuk join untuk jadi ahli jadi downline dan akhir sekali sebenarnya uh, tak ada apa pun dan hmm. tentang produk yang tawarkan tu Kadang-kadang uh, hmm. ba skam banyak macam tu Ya bagi saya begitulah Sebab, Sebabnya Kita hari ni kita nak ajar masyarakat Untuk memiliki takaful Perlindungan Betul. Medical card dan sebagainya hmm. Itu bagus tak ada masalah Dan itu pun termaktub dalam Al-Quran sendiri Bagaimana kita perlu ada perlindungan untuk diri kita kan Tapi Boleh jadi ejen Saya boleh, saya boleh berhujang <laughs> Saya pernah memberikan talk dan motivasi kepada ejen-ejen oh, baru okay, okay, tak, Sebab tak, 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 tak. saya nak bagi satu pandangan yang anda perlu tawarkan adalah perkhidmatan betul apa Saya kebajikan yang masyarakat boleh dapat dan mereka tak rasa bertakaful itu satu beban hmm. tapi kalau hari ni kita lebih fokus kepada nak membina karier kita dengan tunjukkan segala-galanya dan akhirnya yang menonton kita tu penonton kita tu bukan downline yang nak bina kerjaya je takaful tapi pembayar-pembayar takaful Yang rasa berat ni Kan Dan akhirnya apa, apa yang apa yang jadi Orang ramai-ramai Tarik diri Tarik diri Daripada tak mencari takaful Itu satu kerugian yeah. Mereka oh. Jangan tak dapat Klaim lagi apa yeah. lagi Burn begitu sahaja. Jadi saya rasa Ini rugi bagi orang Melayu kita Benar-benar Tak terkeluar kelola, Tak terkeluar lah Amos dipenjen Tidak di ada Itu kita akan kita lepas ni Okay baik uh, Itu sentai isu itu Takaful uh, Kita sentuh sikit takaful Sebab okay. ada juga yang bertanya yeah. Jadi moga-moga Yang mem bayar terus tenang terus lapang dada mm -hmm. terus uh, bersangka baik kerana itu adalah untuk masa kita susah esok kita tak tahu bila betul, betul. dan bagi ejen-ejen takaful fikir apa sebagusnya dan selayaknya dan uh, sebaiknya perkhidmatan itulah kita kehadapkan berbanding daripada segala kemewahan. Okay Ramad, go. Saya nak masih lagi kat dekat takaful legend. Go. Saya nak tanya satu soalan, nak okay. kembali kepada emas atau bertakaful? Takaful. Takaful, takaful. okey. <laughs> saya uh, ada mak ayah yang sampai sekarang mak ayah saya masih menggunakan hizmet hospital government. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Go. Maksudnya uh, sebab mereka tak ada takaful dan hmm. tak ada insurans dan saya rasa not bad. Government punya Malaysia Betul. Maksudnya untuk Malaysia Betul Dan sehingga saya tu fikir Sebenarnya uh, Overreacting kita Dalam menyuruh ramai. Saya rasa hmm, ram Rasa macam Kita terlalu terlalu Pusang, eh? push sangat push sangat semua orang keluar oh, dekat kafe lah, sebab lah kerajaan ni ya, benda ah, benda lah tak -tab, tak -tab, bukan bukan tu tak lah kau payah ambil takaful <coughs> lah tapi ni sayes... sini ada ekor <coughs> ya, ya, ya. makan sedap <coughs> yeah, ya. ha, okey <coughs> saya saya rasa takaful masih lagi dalam bentuk bahawa ia bukan keperluan tapi siapa yang ada kehendak saja pandai okay. saya Lama sebab kemewahan juga Takaful tak ni kemewahan pun sama Reversi privacy apa semua sebab masih lagi saya tengok last last kali tuan bila mana ada kes-kes yang berat, hmm. yang parah, hospital swasta tolak ke kerajaan Baik. balik. Betul, betul. So, Itu juga saya yang berlaku. Rasa, untuk orang yang baru nak bertatih, baru nak dapat duit pun semua, takaful ni jatuh nombor 4, 5, 6. Tapi saya tak tahu. Ejen akan sebut, tak kefendawan. <laughs> persoalan ni saya serahkan. <laughs> Kita gaduh. Okay, okay baik. Hmm. Sebagai saya, saya sangat setuju okay. apa yang Tapi Rahmat sebut tadi hmm. tentang uh, hospital government Malaysia uh, yang yang ada di Malaysia ni dah cukup bagus ya betul. Saya tak dapat menafikan lagi hmm. dari sudut kos hmm. uh, dari sudut uh, facilities, right. kepakaran yes kepakaran memang hospital government kat Malaysia jauh lebih baik daripada so, hospital swasta. Hmm tapi dari sudut servis, perkhidmatan hmm. yang tu kita terpaksa admit bahawasanya dekat hospital swasta servisnya lebih laju betul kan dan juga uh, lebih lebih uh, selesa lebih menyenangkan lebih selesa Sebabnya ia datang dengan kos datang dengan kos kan? ya datang dengan kos kan hmm. kos masuk hospital swasta kalau compare dengan hospital government ush jauh jauh be hmm. eh, beratus kali ganda kot hmm. beribu kali ganda kot hmm. beza Contohlah macam kalau kita pergi klinik klinik uh, kesihatan. Mm -hmm. Sekali masuk RM1 je kena bayar. Mm -hmm. Tapi kalau dekat klinik swasta tak dapat bayar RM1 tu. Mm -hmm. Kan at least lah at least saya rasa RM50. Situ saja dah nampak 50 kali kali ganda beza. Betul betul. Kan. Mm Dan -hmm. uh, kalau kita tengok dari sudut uh, dari sudut kes-kes yang kritikal hospital swasta pun memang akan tolak ke hospital government. Betul dan carilah dekat hospital swasta nak cari yang ada bilik mayat memang kalau ada pun kecil je mm -hmm. kan, memang bilik mayat hanya ada dekat hospital government saja. Yeah. sebab apa? sebab, kes-kes kritikal hospital swasta akan akhir sekali akan tolak pada government, government. sebab apa? government akan cukup dia orang punya expertise mm -hmm kan. Jadi, expertise memang kita tak dapat nafikan. Doktor pakar, Betul. peralatan, semua ada dekat hospital, hospital government. government. Betul. Kan. Baik, berbalik pada isu takaful tadi. Mm -hmm. Baik. Yes, saya tak dapat nafikan. bila sebut takaful, mungkin orang nampak dia bukan satu keperluan. Baik. Saya bagi dari sudut kacamata saya sebagai seorang financial consultant. Okey. Ah, uh, bila sebut tentang takaful ni, kan, takaful ni dia adalah satu keperluan. Keperluan. Kan. Cumannya, apakah keperluan dia keperluannya hmm. Sebab secara umumnya produk takaful ni kita bagikan kepada empat empat jenis. Dan empat jenis. Pertama, kematian dengan lumpuh. Baik. Okey. Uh, kedua, sakit kritikal. Sakit kritikal. Dan uh, ketiga berkaitan dengan kemalangan. Kemalangan. Dan akhir sekali uh, berkaitan dengan uh, hospitalization. Hospitalization yang uh, saudara Rahmat sebut tadi yang berkaitan dengan revision mm. yang tu saja dan yang ni memang betul kalau kita tidak ada takaful kita masih lagi ada option untuk masuk hospital government betul saya memang sangat-sangat akui dan hospital swasta bukan ada dekat semua tempat mm -hmm. contoh saya ada klien saya dekat kawasan pedalaman mm -hmm. contohlah contoh uh, saya macam kampung saya dekat pesut dan mm -hmm. pesut tak ada hospital swasta yang mm -hmm. ada hospital government mm -hmm. ataupun dekat contoh dekat dekat kawasan mana Sabah Sarawak Sabah, yang sel Sarawak seluruh Malaysia tak ada Ah, ha, yang oh, ada no. sebesar oh, hospital rasa besar saja. Klinik kesihatan. Uh, hospital di Besut setaraf Republik tu pun tak ada. <laughs> ada macam <laughs> tu dah cakap. <laughs> Republik <laughs> <or> Besut. <laughs> kata, kalau dekat ah oh, daripada situ bang dekat ialah Kuala Terengganu. Kalau oh. nak ke Kuala Terengganu tu merentasi 2 3 daerah daripada Besut, Setiu bawah malah masuk Kuala Terengganu. Kalau okay, okay. okay. emergency kan? kacau. Ha, memang memang tak praktikal, mm -hmm. kurang praktikal yes. Mm -hmm. ha, kalau dah emergency memang tak praktikal lah. Kan? Uh, jadi hmm. jadi uh, memang memang alternatif terbaik ialah hmm. kalau tak ada takaful, tak ada medical klekat kita masih lagi ada alternatif iaitu hospital government Kemalang. tapi untuk kes kematian lumpur. untuk lumpuh sakit kemalangan. kritikal malangan tadi kalau contohlah contoh eh kenapa pentingnya takaful untuk untuk uh, kematian tadi sebab bila kita meninggal dunia hmm. uh, kita akan boleh bekerja dah tak boleh bekerja hmm. kan kematian lumpuh sakit kritikal tiga benda ni kalau berlaku kalau berlaku kita tak boleh bekerja lagi dah hmm kan. Bila tak boleh bekerja, dapat income lagi tak? Of course so tak dapat fine. income. Mm. Bila tak dapat income, siapa pun nak bayar, nak tanggung uh, anak family? Mm. Kan? Siapa pun nak bayar duit bulan-bulan? Makan mm. minum, sekolah anak. Pampers kita kalau tiba-tiba kita accident teruk. Kan? Mm. Kata, macam uh, lumpuh dan sebagainya. Itu sebab bila kita ambil takaful ni, kita kena tengok apakah manfaat dia? Mm. Apakah coverage dia? Macam saya sendiri pun, saya ebah pada klien saya untuk benda bukan kepulauan bertanggung. Macam Tuan P. Rahmat sebut tadi, nombor empat lah, saya setuju tu kan no. eh, sebab no. yang pertama apa dia? yang tadilah untuk kematian, kematian. untuk nombor yang cover kita punya income Faham. contoh, katalah ingkap kita RM5,000 sebulan RM5,000 sebulan, setahun RM60,000 so, kalau kita meninggal dunia mm -hmm. ada orang, ada siapa-siapa tak yang boleh bagi RM60,000 setahun RM5,000 sebulan pada kita kalau sakit kritikal, mm -hmm. kalau lumpuh, tak, tak ada tapi kalau masuk hospital, tak mampu masuk hospital swasta kita boleh pilih hospital, hospital government. Kerajaan. Hmm. Ha, cuma bila masuk hospital government ni, kena tahu lah. Sabarlah. Dia punya, ha, kena hmm. sabar. Kena, ya, hmm. Kena ya, panjang kan. Lepas tu, uh, punya katil pun terhad. terhad. Hmm. Uh, masa pun. Sebab kalau kita masuk hospital swasta, doktor kau boleh tak nak discharge kita. Uh, sebab <laughs> kan? lagi lama uh, dia perang. yes, lagi lama masuk, lagi lama ikat pada hospital. <laughs> kena ingat tu. Fulus. Uh, hospital kau <laughs> sentar ialah institusi perniagaan. Mm -hmm. nah, itu kita akui. Sama hmm. lah hmm. kata-kata pun ialah institusi perniagaan. Kan? Tapi bila masuk hospital, hospital government, kalau boleh pertama sekali doktor kalau tak nak bagi masuk. Mm -hmm. Dan kalau masuk nak cepat-cepat keluar. Betul. Ha, itu bezanya treatment di hospital swasta dengan hospital government. Faham. Kalau hospital swasta ni kalau boleh demam sikit nak masuk, nak anyway. Sikit-sikit nak nak masuk buat sikit-sikit mm -hmm. nak masuk. Sebab malah pernah ada kes saya berhadapan dengan, masa tu saya baru-baru baru jadi ejen target full. Mm -hmm. uh, lebih kurang 15-16 tahun lepas lah, atau 20 tahun lepas kot. Uh, ada seorang, seorang rakan senior saya dalam mm -hmm. industri, dia cerita lah. Dia cerita ada klien dia, yang betul-betul menyesal melanggar polisi medical card. Okay. Sebab apa tau? Sebab disebabkan medical card tadi, doktor buat macam-macam treatment ke atas anak dia sehingga kan anak dia sepatutnya tak macam tu pun. Jadi lagi teruk. Ah, ha, lagi teruk. Dan sebenarnya bila dah bila, pergi bila, pergi ke second appointment rupanya tak perlu pun buat pembedahan tu, pembedahan yang sempurnanya. Itu hmm. contoh satu kes. Dan Asalkan memang, dia nak charge lah. Ha? ha, sebabnya nak, nak charge. Bila, bila dia ada medical card, klien tak rasa keluarkan duit. Uh -huh. Kan? Dan pihak hospital pun rasa uh, bermudah-mudah untuk, uh -huh. untuk malah saya sendiri, saya pernah ada pengalaman masuk hospital. Uh, bukan saya masuk hospital. Uh, saya jaga wife saya dekat hospital. Baik. Kan? Masuk tu agak lama juga tempohnya. Dan bila discharge, bila saya check bill, kaunter tu pelik saya check bill. Sebab dia kata, selama ni orang datang kalau pakai benda dekat, orang tak check pun bil. Uh -huh. Kan? Tapi saya sebagai orang yang dah terlibat dalam bidang kewangan dan uh -huh. bidang takaful ni, saya tahu sebab bila makin banyak di-charge, maka limit saya akan makin habis. Kan? Jadi saya check. Saya check, ada berapa hari yang saya tahu. Hari tu doktor tak datang kan Doktor tak datang pun untuk buat, tapi dalam bil, dicarge kan. Hmm. Kan, contohnya. Yeah. So, saya pun, saya argue lah dekat kaunter tu. Mm -hmm. So, kaunter pun cakap, dia tak ada jawab. Mm -hmm. Bila saya argue, dia tak jawab. Dia kata, cik jumpa doktor lah. Mm -hmm. Saya cakap, okey saya jumpa doktor. Lepas tu, dia terkejut. So, dia tak sangka, saya nak jumpa mm -hmm. doktor. Uh -huh. Saya pun pergi lah ya, jumpa doktor. Bila saya jumpa doktor, saya argue-argue. So, doktor cakap, memang inilah amalan di hospital swasta. Doktor dia cakap, pun buat iya kan? Doktor admit macam tu. So, Maksudnya, um, mashaAllah. Saya dengar macam tu terkejut juga lah kan, tak sangka lah macam tu eh, sepatutnya benda ni ialah dia bila bila berlaku benda, -benda macam ni yang kadang-kadang uh, orang ramai jadi mempunyai tanggapan-tanggapan yang -tanggapan tak baik hmm. terhadap uh, Takaful dan Subramanya tu antaranya Puan Milah <laughs> dia masih geram ni sebenarnya. <laughs> kan nampak dia geram betul-betul <laughs> tapi saya okeylah kan? saya alhamdulillah ha. saya pun ada guna macam anak saya pun semua dah alhamdulillah kan? tapi lah, cuma isu-isu yang kita sebutkan ni sebenarnya uh, berat jugalah betul kan? uh, sebab uh, ianya bukan sekadar Uh, pay and claim dan sebagainya mm. cuma saya nak tahu uh, bila banyak sangat claim yang berlaku hibah yang kita mm. tengok promosi hibah kan ada orang juta, masuk juta-juta kan juta-juta ratu ribu Jadi fun tu tak kering ke? fun tu ah, capital yang I ada see. pada yeah. takaful sendiri tu macam mana? ke memang okay, dia bye. itu yang bila tengok makin kering-makin kering tu dia kena push <laughs> orang Wai, korang tak ingat mati lah lah itu je lah untuk pengantor-pengantor sebab uh. kita banyak millennials yang mungkin hmm. barangkali kita tak adalah basic pasal takaful baik, takaful baik, ni baik. maksudnya tolong-menolong So semua orang mencarum satu jumlah Amin carum seribu Saya seribu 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 hmm. Ada ribu orang Maksudnya ada sekatuh duit Dalam sepuluh juta baik, tu. baik. So tiba-tiba Amin meninggal Dalam polisi Amin Bagi tu dia kena ambil sejuta So satu 1 juta tu keluar Daripada sepuluh juta tu hmm. Tinggal sembilan juta So soalan Amin adalah Tak kering ke <laughs> Fah ni Ke ada orang dagang kan, ke apa ke Bisa dah hmm. Okay hmm. Baik terima kasih ya. Eh. Okay Sebab tu uh, Takaful ni Memang kena govern By Authority mm -hmm. kan Kalau dekat negara lain pun Dia ada governance dia mm -hmm. uh, Untuk jaga benda-benda Macam, macam ni lah okay. kan, Sebab kalau tegurkan kat Malaysia ni Takaful dah berapa tahun? Dah 20 tahun Kan tak ada lagi dengar Syarikat Takaful bankrupt Tutup bayar claim Tak ada eh? Tak ada lagi oh. kan, Insurans okay. lagi lah Kalau insurans konvensional lagi, lagi lama, lagi lama kan, Sebelum mereka lagi Dah ada dah mm -hmm. uh, Di Malaysia ni kan? Baik dia macam ni eh Tuan-tuan uh, Sebenarnya dalam uh, Industri Takaful Ataupun insurans konvensional ni Dia ada satu ilmu Dia panggil sebagai Ilmu actuary Actuary. Science actuary, actuary yes. Yeah. Science actuary, uh, dia sebagai daripada sains uh, statistik. Mm -hmm. Mana kata, dia dah ada satu rekod di kat Malaysia ni, kalau budak umur setahun, berapa persen yang akan meninggal? Uh -huh. Budak dua tahun berapa persen yang akan meninggal akan sakit dan uh -huh. sampai lah umur dua puluh tiga puluh empat puluh lima puluh sebab tu uh, caruman cara kafu tu berbeza-beza ikut tahun, kan uh -huh. berbeza-beza ikut umur. Bila, bila kita mencarum? Ah ha, bila kita mencarum contoh kalau kita mencarum pada umur dua puluh tahun uh -huh. dengan kita mencarum pada umur tiga puluh empat puluh of course berbeza cara Jadi di, dengan menggunakan ilmu itulah takaful boleh ready satu skim uh, takaful ni yang memberi jaminan kalau berlaku kematian sekian-sekian dapat sekian-sekian dengan caruman sekian-sekian contoh yang join tu katalah ada uh, setahun ada join katalah 100 ribu orang contoh mm -hmm. 100 ribu orang katalah purata bayar setahun dua ribu mm -hmm. dah berapa setahun tu tak ke 20, 20 juta. juta kan 20, 20 juta, juta. Mm -hmm. adakah adakah semua yang berpeser daripada mencarung tu akan meninggal mm -hmm. kan so benda tu syarikat takut dah ready dah sebenarnya Dah ready dah tahun ni ada berapa orang meninggal Tahun depan ada berapa orang meninggal Tahun akan mm -hmm. datang berapa orang meninggal So tabung tu insya Allah Kalau selagi mana uh, Follow Follow dia punya statistik dan sebagainya Actually dia, tu insyaAllah mm -hmm. insya Allah cukup Sebab tu Sebab tu kan mm -hmm. Ada pengecualian tau Pengecualian Ada yeah. contoh pengecualian-pengecualian Contoh macam ingat tak masa COVID-19 tu ah, kan ada, Saya ada, angkat tangan ada, tu pasal COVID-19 COVID ah, lah Tiba-tiba ah, kan, ah, kan Yang yang wabak, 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 tu kadang-kadang tak cover mm -hmm. Contohnya Kan, kematian disebabkan kemalangan wabak tak tahu. contoh uh -huh. apa lagi kematian disebabkan uh, bumi macam ke, uh, uh, banjir di sy syarikat uh, yeah, tiba-tiba uh, kereta semua uh, uh, contoh uh, kan lah apalah yeah. kan yeah. But, so uh -huh. sebab tu ada ada term and term condition exception ni uh, exception dan sebagainya uh -huh. uh, untuk untuk jaga dia punya fund fun. baru fund dan, dan lah. dan yeah. satu lagi itu kita sebut tentang kalau untuk manfaat kematian dan lumpuh tu yeah. dan dan setakat ni tak, tak tak dengar lagi lah uh, isu tak cukup tak cukup duit cover tapi untuk benda kekat berlaku oh. sebab tu benda kekat perasan tak selalu berlaku repressing mm, mm. tak? Tambah-tambah saya da. sekarang dah jadi dekat-dekat 500 Daripada ya. berapa? Daripada berapa? Depan Depan 300. 300 Daripada 300, 300 dah, dah berapa tahun? Da- eh dah lama 2 saya start keluar PU dulu 2015. 15 hmm. sekarang dah 2024 lebih kurang 9 tahun. Dah 500. 500 dah 300 sets. jadi 500. Ha. Nah, itulah bermaksud repricing berlaku. Oh, dah tempoh 9 tahun tu berlaku di Brazil. Memang Sekarang ni 494. 494. Daripada eh? 300. 300 tu. Asalnya dua, satu, satu, dua, satu family. Tu, hmm. Tak, tu saya seorang. Oh, seorang. Ha, 300 saya punya 300. Oh. Itu tak termasuk hibah, termasuk dengan medical card I semua see. tu lah kan. Hmm. Ha, dalam dalam 300 hmm. sebab masa saya ambil dulu ada hibah lagi dalam tu. Okay. 350,000. Okay, oh. Ha, sekarang? Sekarang dia dah, dia dah duduk dalam tu lah. Oh, banyak ha, harga tu dah, dah termasuk lah. Ha, 500 tu, tu dah termasuk hmm. semua. Asal saya ambil 300. Hmm. Sekarang hmm. dah jadi 494. Ha, yang 500. tu selalu Sebenarnya lah, pengalaman saya memang ialah polisi yang melibatkan medical card hmm. Sebab medical card ni kita tak dapat jangka tau Sebagus mana actuality tu, memang satu benda yang berlaku ialah cost hospitalization kos hospital, kos perubatan, kos doktor dan sebagainya akan ada inflation. Okey, ini yang kita nak tahu. Masyarakat nak tahu kenapa makin naik, makin naik, makin naik harga kena bayar takaful ni. kan jadi kita rasa macam kita oh, orang ni makan lama makan ni makan naik. jadi kita nak tahu orang takaful tolong ceritakan kan. Okey. Dah aku gelak satu lagi kan, gelak lagi. Saya ni selinganlah eh. Ha, boleh, boleh. Bagi tuan bertenang lepas kita sembang pasal tu. Dai kan. Lepas tu pula sekarang ni dekat Facebook orang dok cerita yang Datuk Seri Najib Razak akan keluar. Ape ah, oh, Member pakai baju barisan nasional oh. Bukan okay. Ini impak Kepetulan Warna biru Aku kelak Saya <laughs> <laughs> ada Semua ada ada Hijau ada, ada Mega ada, ada oh, Biru ada Tengok kerja dengan klien lah. <laughs> ha, Tengok kerja dengan klien. Baca profile Okay ni, <laughs> Pakai baju ni Itu penting Warna Orang oh, tak, lau, tak, tak kamu, Okay sekarang okay, ni <laughs> Okay kita balik soalan tadi <laughs> Saya, saya lontarkan balik Okay isunya <laughs> uh, sekarang bila berlaku kenaikan-kenaikan-kenaikan kepada baik, baik, bayaran baik. bulanan takaful kita. Mula-mula hmm. Mula ambil 200. Sekarang hmm. dia pilih dah ke-ke sampai dah dekat 300 lebih. Baik, eh, baik, baik. kalau tambah 100 setiap bulan, RM50 bulan-bulan pun tak larat bang, oi. <laughs> ha, macam mana ajan takaful nak cerita kat kita <laughs> okay, ni? Baik. Bagi tenang hati. <laughs> baik, bila sebut tentang <laughs> benda ni, kan. Saya teringat masa mula-mula saya pastakan Merdeka Lekat tahun 2009. Hmm. Okay. Berdekat ni cara umumnya ada dua jenis lah. Baik. Satu dia stand loan. Satu lagi panggil medical card rider. Faham. Uh, secara umumnya lah. Kan? Uh, medical card standalone ni macam mana? Mana kata sebiji dia je. Nama pun standalone. Maksudnya hmm. contoh macam uh, medical card, medical card sahaja. Dia tak combine dengan yang lain-lain. Untuk kematian lumpur sebagainya, dia tak, dia tak combine. Dan selanjutnya yang ni lebih murah. Okay. Satu lagi medical card. Ia sebagai medical card rider. Rider. Uh, penunggang. Bukan penunggang tu Eh. Ha? Mm -hmm. <laughs> Maksudnya, dia attach dengan basic, produk basic. Baik. Mm -hmm. Contoh, kematian lumpur tu produk basic. Uh mm -hmm. Lepas tu, dia attachkan medical Maksud. card. Uh mm -hmm. okay masa mula-mula muncul benda kekad dulu hmm uh -huh. selalu berlaku pertemuan geng-geng yang benda kekad uh, yang promote benda standalone ni dia kata dia dia kata, oh yang dia murah kan, better ambil yang benda uh, standalone jangan uh -huh. ambil yang rider sebab mahal hmm uh -huh. okay, baik geng-geng benda kekad yang rider, rider pula kata jangan ambil yang benda standalone ni yang rider ni lagi bagus, sebab apa? sebab harga tak naik haa.. Nah. Uh, dan masa tu saya saya masa tu saya pasarkan benda kekat uh, standalone dan dalam sama saya pun ada juga melanggan benda kekat rider ni dan saya bagi tahu oh, saya pelik lah kenapa gunakan argument ni macam tu sebab benda di ni mana-mana pun tak ada jaminan, tak naik harga. Hmm. Itu ni benda ni saya cetuskan 10 tahun lepas lagi saya pernah sebut benda ni 10 tahun lepas lagi dan masa tu ramai geng ramai juga klien-klien saya yang dah ambil dengan saya batalkan sebab nak ambil mereka yang rider sebab katanya ejen bagi tahu harga tak, naik. naik. Cuma masa tu takaful masih lagi baru untuk mereka dan saya tak ada bukti tapi insurans company dah lama. Hmm. Dan memang dalam mana-mana polisi takaful memang memang dinyatakan bahawasanya harga akan naik sekiranya klaim meningkat dan memang dinyatakan dalam polisi yang bermaksud macam tu lah sama ada klaim meningkat ataupun uh, dana tak tak cukup ada 3 reason lebih kurangnya so benda ni jarang agent ceritakan kepada klien yang menyebabkan klien ingat eh, hari ni bayar sampai 20 tahun macam, macam cara tu lah caranya siapa yang membenarkan kenaikan tu macam mana siapa yang membenarkan kenaikan tu adakah daripada pihak Takafus Nagaan, oh, ni oh, Ataupun yeah, yeah, band negara dia. Ataupun A orang yang govern benda tu Dia memang benda ni Regulated by band negara okay. takaful semua syarikat takaful Ialah regulat regulated uh, Under BNM Band hmm. negara Memang band negara Membenarkan benda ni oh, Maknanya bila band negara uh, Warning ya Okay tabung-tabung ta ta baru Dah nak tak cukup kan ha? Dia bukan uh, macam tu. Dia bukan, <laughs> dia bukan, <laughs> dia bukan <laughs> macam tu. <Dia> okay. sebabnya... Uh, Kena apa banjir? Tak nak bagi lah. <laughs> dia gerak-gerak. Dia benda tu atas company. Okay. <laughs> Sebab kan ada company yang... saya Contoh macam bapa lepas ada ada jumpa seorang pelancar syariah. Dia ceritakan dekat company dia. Dah 9 tahun harga harga mereka kat dia tak naik harga pun. Oh ya? Yeah. 9 tahun. Macam tu Ikut polisi lah. Ikut polisi, lah. Lah, ikut, polisi uh, dia, ikut syarikat. Dia bergantung, pada syarikat. Macam mana syarikat tu... Uh, jaga. Jaga claim. Oh. Yes, jaga fund. Oh. Ada ah, dia banyak faktor lah sebenarnya. Dia... Hmm. Tetapi mana-mana mereka -mana kekat pun tidak ada jaminan tanah harga tau Mana kata saya masukkan tadi Taklah saya masukkan Dah 9 tahun tanah harga Adakah 9 tahun mereka datang tanah harga? Tak, tak ada jaminan uh -huh. pun uh -huh. Selagi mana dia boleh cover Boleh boleh, boleh jaga dana tabaruk tu uh -huh. Dana takaf tu uh, InsyaAllah boleh caru macam biasa lah kan? Uh -huh. uh, yang jadi isu ialah dan, dan benda ni tidak ada jaminan pun mana mana mereka kekat pun tak ada Contoh macam saya sendiri uh, Syarikat yang saya wakili Ada beberapa jenis mereka kekat Dan memang ada mereka kekat Yang dah tujuh tahun, eh jap, tahun 2005 okay. 2005 sampai sekarang berapa? tujuh tahun, tujuh tahun ah, tak oh, oh, ada eh? ah, 7, 8, 8, 8 harga pun oh ah, ada kan? tujuh lapan tahun, tak ada harga pun 2015 ke 2005? eh, 2015, sorry 2015, 2015. 2015. tujuh tahun, ah, 2015 uh, tak ada harga pun, jenama apa tu? brand apa? apa dia? Takofi Class Ha, nah, tak, saya dengar lah. Ha, tapi yang, saya yang, tak, bila, yang tak tujuan tu macam tapi bukan semua benda tu kat. dia politik, ada, beberapa. Ada, jenis je, faham, ha, faham. Macam yang saya sebutkan tadi, uh, hmm. penasihat syariah yang saya jumpa tu ialah penasihat syariah Takaful Malaysia. Hmm. dia produk yang tu produk uh, medical card standalone tau. Hmm. Uh, standalone. Uh, macam yang saya tadi, kalau yang Taufik lah tadi ialah produk uh, rider. Uh, produk rider. ada, uh, dia bukan semua produk macam tu lah. Ada produk yang 5 tahun dah naik harga dah. Berdegak dia. Mm -hmm. Kan? Ada produk yang 7 tahun masih lagi tak tak ada, tak ada berlaku repricing berlaku. So, isunya ialah uh, macam mana kita ni sebagai pelanggan mm -hmm. dan juga sebenarnya sebab agency banyak pesanan saya ni. Macam mana kita explain kepada pelanggan untuk faham polisi tu Ya betul kan, Takkan je nak cakap benda macam tu Nanti pelanggan Sepat tak nak ambil ya. Sepatutnya nak kan cakap Aku setuju Sepatutnya hmm. nak kan cakap Pol, saya, saya jumpa seorang ejen ha. yang cukup baik Dan saya sangat percaya dengan dia sebab Dia ajar saya baca polisi Nah itu itu sepatutnya Ajar man Aku duduk dengan dia 2 dua, dua jam Dia kata itu apa, aku, Jangan gantung mat dia kata Baca ni aku tak nak nanti kemudian hari sebab Engkau dengan aku aku nak hubungan yang panjang dia kata Dia hmm. cakap semua gini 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 okey okey ha. okey Sampai aku faham lah term-term dan dia punya masalah hmm. pada masa depan. Hmm. Tinggal, tinggal jadi agent je ni. <laughs> Terima kasih, tak apa. Ya. <laughs> <laughs> Betul, okay. patutnya itulah fungsi ejen <laughs> untuk menerangkan kepada klien term and condition satu-satu <laughs> polisi tu. <laughs> memang bas, memang tebal polisi, tebal. kadang tak baca pun semua. Memang tak baca pun. Kian, saya pun kalau <laughs> beli barang yang ada polisi apa, bagi mereka kita tak baca semua, tak semua pun, kan. Tapi, at least kita boleh bagi summarize. <laughs> Contoh macam kalau saya, kalau medical card memang saya akan buka depan klien, buka dekat bahagian apa? Bahagian exception. Apa oh, benda yang tak cover? Ya, ya, ya. Saya buka siap-siap benda tak cover. Contoh yang berkaitan dengan, siapa dah lama tak buat sale ni sebenarnya. Uh, contoh yang berkaitan dengan apa? Uh, dengan uh, Allah Masa sama Saya pun lupa dah adalah Ada lah uh, apa-apa benda ha, uh, Macam contohnya tak, biasa tak buka biasa, polisi, Dekat resi. exception Saya akan buka yang tu dulu Selalu registration ha. tak, tak, tak cover Apa dia? Register ah, ha, Register. Register, tu ha. tak cover lah Kadang-kadang orang cakap eh, Kenapa tak cover ni Walaupun ah. RM6 RM6 kan ha. Apa ha, benda mm -hmm. tu kena kecil-kecil macam tu ha, contoh mm -hmm. ha, saya saya tengok contoh macam kalau kanser kan ya? kanser uh, kalau stage awal tak apa contohnya mm -hmm. ah ha, tu antara benda-benda yang kita sebagai ejen mm -hmm. memang sewaktunya Subhanali. kenalah cerita kepada klien supaya klien tak tersalah faham yeah, contoh isu okay. kenaikan harga tadi pun kena explain kan mm -hmm. kena explain kalau benda lekat memang tidak ada jaminan harga tak naik walaupun mm. walaupun kadang-kadang ada ada memang dah lama tak naik dan mm -hmm. tapi dia bukan jaminan tau sebab, sebab ada polisi yang memang dia fixkan harga betul dan ha. saya tak suka betul, betul legend yang akan cakap Oh insyaallah tak naik. Janganlah, janganlah libatkan insyaallah ni kan. lah memang ada kemungkinan. Hmm, jangan jadikan tahu. pendinding ataupun jangan jadikan alasan. Baik, jangan menunggang. Jangan menunggang gambaran <laughs> sebut. Okey, cukup dulu pasal takaful min. Okey, ah, cukup kita sebab... ni macam nak mata takaful lah tapi sebenarnya uh, kita nak bagi kat pelan, bagi kat masyarakat. Pasal supaya yang tadi sedar dan faham. Okey, yang terakhir kita yang tahin nak tahin cerita pasal ah ha, kita cerita pasal duit ni lah kan. Okey Oi, hmm. bab-bab duit ni <laughs> memang lama. Saya tak kita tak rasa kita dapat 5 minit. Ada 15 <laughs> minit. Ada 15 minit je lagi ni. Okey. Okay, okay, topik okay. pensiun ni okay. sebab topik current. Okey sekarang ni uh, bila <laughs> Yang Amat Muhammad Timbalan Perdana Menteri umumkan hmm. bahawa tidak lama nanti uh, ketua pengarah perkhidmatan uh, Malaysia uh, akan keluarkan satu statement berkaitan hmm. dengan uh, dimulakan tidak ada pembayaran pencen bagi penjawat awam yang baru uh, masuk iaitu bermula satu hmm. Februari dua dua puluh empat. Maknanya kata Uh, banyak respon masyarakat. Okay, <laughs> yang pertama responnya kita dapat dengar bahawa akan tiga akan ada tiga sektor yang akan lumpuh. Uh, pendidikan, keselamatan dan juga kesihatan. kesihatan. Oh, okey. Dan uh, yang ke yang kedua orang kata, okey sekarang ni kita nak enhancekan KELSP. Oh, ini tak ada pension ni sebab menteri kewangan ni di OKLSP, <laughs> dia nak kayakan KELSP lah, ah tu katanya. <laughs> yang ketiga pula, okay. yang menjadi topik paling penting adalah eh ahli politik boleh pula. Ha, uh -huh. tapi PM counter balik. PM counter kata ahli politik yang baru-baru ni kalau uh, disebabkan tak ada pension tak ada jadi calon. Uh, tak mengapa. Uh, tapi diorang-orang tu dah ada pencin dah. Uh, kan? Macam KJ pun ada pencin. Sebab dia dah lebih daripada 36 bulan perkhidmatan. Jadi uh, yang kita nak cerita hari ni yang jadi polemik. Kita orang orang tahu lah bila kerja dia akan, akan pilih skim pencin ataupun KWSP. Okay sekarang kita dah faham. Tak boleh nak bincang, tak boleh nak kaji pasal relevant pencin. Memang dah tak ada dah. Sekarang tak ada ni, option lah. apa yang kita nak buat? untuk anak-anak kita lah untuk anak-anak kita hmm. kan kita tak ada masalah lah mungkin hmm. kita pun hmm. lagi 10 tahun 20 tahun dah dah, dah, dah tak nak bekerja hmm. kalau nak masuk kerajaan pun dah dah Cinaan. no point no, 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 no. anak-anak kita, anak -anak kita yang keturunan anak aku yang keturunan anak. kita <laughs> yang akan nak melibatkan diri dalam bidang keselamatan yeah, yeah. kesihatan uh. pendidikan akan datang yang merasakan bahawa tak ada pencen, dah tak ada satu kemewahan lah kerja kerajaan ni. Dulu kalau pergi meminang anak orang, awak gomen. Ah, siap ni KKM punya. Ah, lenyap. Ah, Ada pencen. Orang orang gomen sekarang ni apa yang bestnya? Bermula Februari 2024 ni. Okey, dia dah sentuh Bincang Kita <laughs> nah, sembang sama-sama lah baik, Bukan maafian je <laughs> Baik Dia uh, Memang Saya pun agak terkejut juga Sebab dia umumkan Secara mm -hmm. Kan Sebabnya Memang selama ini Ramai yang uh, Masuk government Setakat pengalaman saya Saya pun banyak juga Kendalikan pergian-pergian Dekat government ni Memang majoriti akan Pilih Option pension Mm -hmm. kan sebab katanya lebih menjamin untuk di hari tua nanti betul, betul. kan dapat jaminan pesaraan ha, tu kan dan memang uh, walaupun sebenarnya sebelum pada ni pun dah ada option memang uh, apa ada option untuk memilih mana bila dia dah lepas confirm kan, nak pilih fee ataupun nak pilih nak pilih pension dan masih kalau masuk government ni uh, majoriti pilih skim pension mm -hmm. dan dia sebenarnya ini saya saya secara personal lah Uh, saya chairpersons kalau lah kalau ni kalau punya dia <laughs> uh -huh. kalau saya masuk saya government saya akan suka pilih a uh, crispy oh kan sebab sebabnya pertama ni punya electioner lah uh, sebab saya tahu saya punya kapasiti uh, dan sangat sesuai untuk orang yang tak suka stay lama Uh, oh. sebab pencen ni kan kena stay lama dia ada syarat minimum berapa tahun 20 tahun eh 20, 20, 20 tahun, tahun 20, 20 tahun, tahun, 20 tahun, 20 tahun, tahun tak boleh mm -hmm. uh, sebab mm -hmm. saya rasa kalau saya masuk government mungkin saya tak lama kot mm -hmm. <laughs> kan yang kedua bila seolah lah bila kita masuk, ambil grade SP ni sebab ada portion daripada majikan tau kan kalau kita ambil skim pencen ada tak portion daripada majikan tak ada kan ada. Mm. Kan? ada portion daripada majikan so dengan adanya portion daripada majikan ini uh, seolah lah gaji kita dah lebih 11% ya yeah kan yang portion majikan, majikan yang bayar tu. bagi pihak kita yeah. yang masuk account FRP kita. Betul. Kan? Itu antara sebab sebab dia lebih fleksibel mm -hmm. uh, tapi bagi orang yang uh, yang suka yang loyal yang memang kalau masuk tu memang nak sampai matilah. Mm -hmm. Apa ada dalam government ni. Uh, ataupun dia uh, dan yang tu memang akan pilih yang majoriti pilih skim skim pencen. Sebab tu mm. itulah kan mana kata dia memang nak stay lama dan kemudian uh, selepas daripada bersara tu dapat duit setiap bulan Faham. tapi sebenarnya kalau kita simpan dekat FP yang bulan-bulan tu kalau kita tak usik langsung uh, ni tak usik uh, tak usik langsung kan macam kita boleh kumpulkan banyak duit lepas pada besara nanti dan dia lebih fleksibel mm uh -huh. lebih fleksibel sebab bila dah kumpul duit dekat uh, masa zaman uh, zaman persaraan kita tu nanti uh, duit tu satu jumlah yang besar uh -huh. kalau kita kira-kira tu satu jumlah yang cukup besar Uh, hmm. kalau saya saya akan suka dekat skim SP Cuma saya fahamlah memang ramai yang masuk government sebab nak pilih pencen sebab dia dapat duit pencen setiap bulan tu. Jadi sebenarnya bila timbul isu macam ni saya pun terkejut. Nah, kalau saya berada yang nak baru nak masuk government pun yang selama ni memang fikir nak masuk government sebab nak pencen akan fikir 2 3 kali juga nak hmm. masuk ni. Hmm. Dan tak mustahil berlaku macam tuan Amin sebut tadi uh, akan ada beberapa sektor yang memang akan berlaku Lumpur. lumpuh ni. Uh, sebab orang dah tak minat kan. Sebabnya memang kalau lah contoh. Saya contoh doktor. Mm -hmm. Kan. Doktor. Gaji, so, gaji. Government dengan swasta. Jauh, jauh beza. beza. Jauh beza. Jauh sangat. Kan. Saya pernah ada seorang kawan putulan baru ni jumpa. Dia baru saja Berpindah daripada government. Kepada. Kepada swasta. Dia beritahu. Gaji sebulan. Swasta dia. Sama dengan gaji setahun. Government. Wow. Kejur, saya dengar. Bayangkan 12 kali ganda. Mm. Doktor kan mana kata lepas, lepas, lepas ni, tapi dalam masa sama pun bukanlah semua uh, doktor ni mas kalau masuk swasta dapat, dapat dapat tempat kata, nak tak. kena ay, ada punya set juga bukannya <tuk> semua boleh masuk dapat gaji yang yang lagi besar melainkan kan, awak pakar. Yes. Yeah. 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 <tuk> Sebab tu dia mana-mana pun sebenarnya dia balik pada diri kita, <tuk> kan. Value uh, value pula. Value diri kita ni setakat mana? <tuk> kan. Setakat mana contohlah kalau doktor. Kan kalau sekadar GP, tak maaf lah. Kalau sekadar general practitioner ni ramai kot kan yang yang grab jadi GP ni kan yang habis doktor ataupun mana-mana lah mana bidang bilang cikgu ke apa-apa saja apa-apa saja bidang sekalipun kita kena ada added value mm -hmm. kan added value kalau contoh tu cikgu kalau sekadar degree belambak pun ada degree mm -hmm. kan berapa orang yang ada master mungkin mm -hmm. ada yang ada master tu of course lebih sikit lah daripada yang, yang ada degree Betul. yang ada PhD tu lebih sikit lah daripada yang, yang ada master Betul. sama juga dalam kerja macam lain pun dan, dan, dan dia bukan semata-mata saya limitkan dekat kertas akademik eh dekat sijil akademik bila sebut value ni uh, melibatkan banyak faktor kan ilmunya, kemahirannya, skillnya mana kata kalau kita nakkan uh, gaji yang besar kan kita kena ada value yang lebih compare dengan orang lain uh, jadi bila timbul isu ni mana-mana mana mana pihak uh, yang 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 nampak benda ni tak berbaloi kan masuk gov masuk government pun tak dapat pencin baik masuk swata gone bagi saya okey je akhir sekali ia yeah, pilihan di tangan kita. kan? Mm -hmm. Sebab dah kalau kerajaan putuskan macam tu, saya tak nampak gaya nak ada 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 harapan ke nak U-turn benda ni? Boleh jadi sebab benda tu belum lagi digezet kan. Belum gezet lagi kak. Tapi dah dimula nak dimulakan 1 Februari. Ha tu esok lusa lah 1 Februari ni. Aku tak rasa. Masuk lantikan bermula 1 Februari tidak tetap tapi tidak berpincin. Faham. Wah contohlah 1 Februari tu orang masuk juga. Dia orang masih boleh U-turn. Okey bermula balik ni kita carut balik. Boleh. Mungkin boleh boleh tak apa apa apa. Cuma in serious not, in serious not. Okey okey. Saya nak tambah sikit saya rasa susah untuk lumpuh. Uh, kekurangan nak lah, boleh tapi lumpuh ni maksudnya sektor-sektor tu langsung lumpuh susah pertama saya bagi pengujahan doktor doktor tak lumpuh juga sebab siapa yang kekal dengan government diorang akan dapat career path untuk dapat scholarship untuk sambung pakar Ah. So, diorang akan kekal juga dekat general practitioner uh, Jadi doktor umum, doktor am Sampailah mereka mendapat pakar Mungkin pakar yang akan lumpuh I see. saya nampak sebab ha. ramai yang duduk dekat uh, government sebab dapat pakar. Saya sembang dengan kawan-kawan doktor sampai dia hmm. dapat pakar baru dia keluar. Itu yang dapat I gaji dalam bulan, bulan. Untuk cikgu, saya tak rasa bahawa akan apa? Akan lumpuh sebab yang pertama adalah cikgu swasta dengan cikgu government gaji lebih kurang. Dia ha. tak dia tak jarak macam doktor perubatan. Ha. Kan? Ha, saya rasa dan bestnya jadi cikgu government ni dia macam lah, support sistem bagus wow, betul, betul. berbanding cikgu swasta macam-macam penat saya rasa dan yang yang pasal keselamatan ni tak tahulah saya rasa pun susah sebab uh, apa nama uh, peluang pekerjaan swasta ni juta dia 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 ada added value bila abang awak abang abang uniform mmh -hmm. dia lain dia lain <laughs> abang uniform ni lain ha kan saya tak tahu ini bacaan saya saja sebab saya mau berapa dengan orang-orang sektor awam apa pun kita lah... berjaya ke tapi, tak berjaya. Tapi eh uh, yalah macam biasa kerajaan dia akan ada pandangan-pandangan yang popular dan juga pandangan yang tidak popular. popular pandangan itu. popular tu dia akan dapat uh, undi ataupun dia akan dapat uh, pening, sokongan Sokongan daripada masyarakat, sokongan yeah. daripada masyarakat tapi Uh, benda tu tak tak menguntungkan kerajaan. Yeah. <laughs> Tapi pandangan yang ini saya rasa su tak popular lah. Sebab QPAC pun dah cuba lawan dan suba, semua dah bagi pandangan. Hmm. Semua tak setujulah. Saya tak nampak betul, yang setuju betul, di mana. Betul, betul. Um, pandangan ni tak popular bagi kerajaan. Tapi mungkin ianya dapat memberikan manfaat kepada struktur kewangan kerajaan kita. Jadi di mana hmm. yang positifnya itu? Oh yo, dalam tak Dalam saya. Struktur kewangan. Saya, saya, macam saya bukan menteri lah. Pasal lah. duit, tak pasal tak duit. Ah. Sebab Pak Tu yang duduk dalam bak duit kan. Ah, jadi bila buang pencen, buang yeah. subsidi haji, buang subsidi yeah. banyak huh. duit yang kita tak bagi secara percuma. Uh -huh. Jadi kita dapat banyak duit. Betul ke benda tu? Ah uh, bagi wakil Barisan Nasional uh, Batu uh, Yang Batu Muhammad, to, tolong <laughs> Ya <yang> Muhammad. Pemuda. <laughs> Aduh. Baik. Baik, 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 baik. Kami undi ni. <laughs> Okey. Uh, kalau okay, saya bagi pandangan ni as a uh, marhir lah marhir kan, lah kan lah marhir lah baik sekarang ni uh, bila government buat macam tu kan sepatutnya government akan ada lebih banyak duit sepatutnya mm -hmm. kan? sebab mm -hmm. tak pencen kan pensyen, uh, subsidi haji pun tak perlu tanggung banyak contohnya mm -hmm. lah dan apabila berlaku macam tu patutnya dapatlah manfaat dalam bentuk-bentuk lain yeah, betul. tapi so, sekarang yeah. ni dengan contoh lah dengan ada cukai itulah cukai ini yang akan bermula satu month ni kan macam-macam -hmm. cukai dia kan mm -hmm. dia cukai eh, tak apa-apa eh? tak apa, bang Oh, orang oh, jual burger. Bawang daripada RM2 jadi RM8. Allah akbar. Kan orang jual burger nak pakai okay. bawang tak ada bawang. Apa <laughs> burger tak ada bawang. Ayuh tak, ayuh tak ada aku. makan jelah apa yang ada lalu. Ha. Oh, yeah. ah. Allah pasal boleh lama tak beli burger tak tak pasal. benda, benda yang simple. Tak Or, cukup marah. Tak cukup pakai bawang. Tak burger tak tak makan tak sihat. Tak bawang daripada RM2 jadi RM8 dah. Ya betul. Jadi benda yang Berkali ganda kali empat hmm. Tapi benda tu bagi kita ni budak-budak yang etik social media ni tak nampak sebab dia tak beli, dia tak pergi ke pasar beli barang basah Dia tak fikirkan bandingan-bandingan harga sebab dia dah pergi-pergi eh konsep, dia baik, pergi baik. yang besar-besar ni baik. Yang kecil-kecil yang pasar-pasar yang eh semalam harga lain kan hmm. jarang kan Aa. saya pun tak tahu harga-harga ni Tapi mak mentua, mak kita yang selalu beli dia terasa jadi uh, mungkin 4 kali ganda harga bawang tak pasang lah harga bawang ba ba iya. bagi saya Oh bagi Allah saya, Allah. saya rasa mungkin bila dah tarik-tarik tu dia akan bagi duit kat kita lebih kot. Harap-harapnya macam tu sema lah. Semalam STR dapat lah. ah, ah right. kan. Contoh lah, kita pun harap contoh uh, hibah haji yang akan akan announce dekat ni harap-harap lagi tinggi lah hmm. daripada sebelum ni. Eh kan dah umum tak ada sama je. B40 kan B40 punya harga dah keluar Bukan Bukan subsidi haji, haji. Habis, hibah. hibah haji Haa hibah haji Haa dividend Dividend haji Dalam mak ah, ah, hibah haji tu haji. pun saya rasa ha. kan Biarlah hibah haji tu sama Tapi dia bagi subsidi semua Dekat orang buat haji Tapi Awak boleh cakap, ha, boleh saya, cakap, saya, cakap. Saya, nak, saya nak rasa macam tu lah kan Sebab apa Sebab macam orang pergi haji ni Duit orang pergi haji ni Orang tahu Macam mana pun hari ni Kalau boleh Aku nak pergi haji Dengan hmm. bantuan yang ada Tapi kalau dia terpilih Kena bayar RM30,000 Dia T20 T20 dekat Platinum Walk. Dan Hukum Platinum <laughs> Walk. Dia bukan T20 dekat Besut. Dia T20 dekat ni Danau Kota ni kan. Maknanya T20 miskin bandar. Ha, Nak so keluar RM30,000. Yes. Yeah. Bagi dia memang RM30,000 tu dia ada. Ha. ha. jadi saya rasa macam Yelah kempen istitoah tu bagi saya hari ni betul memang ada kempen tu lama dalam hadis Nabi tapi saya rasa macam nak cerita ke orang kan kalau tak mampu tak wajib dah bagi makcik susah nak cerita betul. ke orang macam tu susah sebab dia rukun Islam patutnya hmm. dalam kepala kita ni wajib simpan duit pergi haji daripada wajib simpan duit beli rumah lagi Allah, Allah bagi, bagi saya Saya rasa ada gaji. Ah, tak kan? rasa ah, <laughs> Maksudnya kan? Betul, tapi hari betul. hari ni orang rasa, tak apalah, tak mampu. Tak wajib bagi kita. Jadi saya rasa macam, betul. itu juga. Betul, kempen untuk menggalakkan orang menyimpan sampai jadi mampu. betul tak? Duit-duit hmm. yang kita Bukan dah... Bukan menjadikan istri ah tu sebagai escapism. Betul, ha, itu yang hmm. saya bincangkan benda tu ha, tapi itu nantilah nanti kita akan sembang sikit pasal tabu haji cuma oh, nak minta eh tak habis lah tak tak sikit-sikit oh, sikit. kita <laughs> nak sambung sikit yang pasal tadi tu ha. maksudnya kita setuju agar duit-duit yang subsidi-subsidi ha. yang dikumpul yang, yang hmm. tak pensyen dan sebagainya yeah. disalurkan dalam bab yes, ibah haji ha. apa lagi kota haji, kota haji, eh, kota ha, haji, macam-macam macam kan Bawa, maksudnya, uh, maksudnya masyarakat dapat iya, iya. duit lah daripada uh, situ sebab kajian <tuk> kata ekonomi ekonomi dah semakin pulih hmm. jadi sepatutnya tak berlaku lah benda, benda macam tu mm -hmm. seolah-olah so sekarang ni berlakunya uh, contoh mudah macam ni lah kan duit tak cukup? ha, seolah so duit tak cukup, macam seorang ayah tiba-tiba kad belanja anak sekolah uh -oh. kan tapi dia kata oh ayah tak ada masalah ni ayah tak ada masalah korang kan, tapi dalam masa sama potong belanja sekolah anak. Tu contoh ibarat yang saya nampak malahan. sekarang ni lah. Mm -hmm. Itu saya cakap saya sebagai marhaian tadi. Kan? Kalau betul lah kerajaan uh, government tak ada masalah tau kan. Kenapa buat benda-benda yang macam ni? Ya. Yeah, hmm. Kan? Yang Tapi dulu dekat masa bagi negara bagi bankrupt tu tak ada masalah. Boleh pun ada pencen. Mm -hmm. Dan diubah haji tinggi masa zaman zaman kerja, zaman yang dikatakan negara nak bankrupt ni. Boleh bagi macam-macam. Tapi di zaman negara yang dah makin pulih macam macam pula menarik. Orang hmm. nak masukkan ke PBBTN. Hmm. <laughs> Contohlah yeah. Masukkan skim pinjaman contoh. Uh -huh. uh, Tapi itu. itulah macam bagi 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 saya saya sake <laughs> baik sebab bagi saya uh, dengan pandangan yang tak popular ini akan memberi manfaat kepada arrah kerajaan aziz. Ya, sebab arrah arrah selalunya arrah arrah dia arrah kontra tau. Ah, hmm. Jadi, selalunya pandangan yang popular tak ada. Manfaat apa? Pandangan yang tak popular ni akan hmm. ada manfaat. Cuma kita tak nampak apa perancangannya lagi. Harapnya macam tu. Biar dapat betul manfaatnya. Ah, Sebab kita, kita memulakan 2024 hmm. dengan sesuatu yang kita rasa kita ni tidaklah duduk dalam sikit pencin. Dan hmm. orang yang dah duduk penjawat awam, yang memang ada pencin, dia tak bincang lah. Aku ah. dah ada. Ah, dia dah dapat. Kita hanya bincangkan tentang nasib anak-anak kita, keturunan kita yang akan datang, yang nak melibatkan diri dalam bidang hmm. kerajaan. Okay. Ah, itu cukup cuma kita nak sentuh tadi kita balik daripada yang haji tadi tamu haji Okey, isu tamu haji tak tadi uh, yelah pembahagian berkaitan dengan B40 M40 dengan T20 Okey, hmm. kita faham B40 ada harga dia M40 betul. ada harga dia T20 ada harga hmm. dia dan isunya sekarang bagi yang nak merayu hmm. Okay, betul. bagi yang nak merayu kita kena setuju tiga perkara dalam <laughs> tu kita tick. yang pertama setuju membayar penuh. penuh yang kedua kesihatan yang baik betul kemudian lain-lain tu lah kita ha. tanda kita setuju tapi kadang-kadang kita fikirkan bagi mereka-mereka uh, yang yang B40 ataupun M40 yang nak merayu. Sebab hmm. waktu kita kita akan sign juga kita setuju dengan konsep istitoah. Betul. Uh, apa pandangan ramat dengan ni lah Tuan Afian <laughs> sekali kan saya nak cakap ah, uh, bila uh, mentaliti orang kita bila tak apalah duit tak cukup tak payah pergi haji lah Uhum. Tapi benda tu kan Ungku Aziz buat Untuk sama-sama pastikan Umat Islam dekat negara kita ni Umat Islam kat Malaysia ni Nak tak nak macam mana pun uhum. Ada simpanan Boleh buat duit Dan kerajaan bantu Untuk buat haji hmm. Haa Macam okay. mana But... tabung haji dah jadi sistem niaga <laughs> so lah Betul lah Baru ni saya dapat ada mesej lah Ada seorang uh, Followers, netizen Dia mesej saya uh, Dia beritahu lah Dia mengadu And Dia kata dia dapat Dia B40 Dah dapat pun Haa uh, pulang untuk pergi haji 2023 tak salah saya. Hmm. Oh, uh, dan, tahun lepas. tahun lepas, tahun 2022 macam tu lah. Tapi dia tolak sebab faktor kesihatan. Mm hmm. So, macam tahun 2024, dia, dah, dia, dia, apply balik mm -hmm. sebab dah sihat. So, bila dah apply tu, terus kena bayar macam T20. Hmm. Ya, 30,000. Kan? Dia memang terkejut kan. Dia kata dah buat macam dah buat rayuan tu rayuan ni untuk untuk dapat kurangkan, tak dapat so dia mesej kat saya. So saya kongsikan kepada polis. Sebenarnya adalah kongsikan kepada publik. Dan saya bagi tahu pertama sekali dari sudut uh, usaha tabung haji uh, dengan konsep istitaqah tu saya 100% sokong kan memang betul pun memang benda tu bukannya tabung haji pandai-pandai sendiri betul. memang daripada hadis nabi dan sebagainya memang dalam ajaran Islam pun memanglah haji ni hmm. untuk orang yang mampu hmm. baik cuma yang saya agak rasa macam tak masih lagi belum perlu improve ialah dari sudut classification B40 and 40 T20 tu banyak hmm. maknanya benda ni kalau ikutkan tahun lepas uh, tak saya pernah ada menteri tersebut menteri ekonomi sebut tentang dah nak masukkan dah pun tak nak guna dah klasifikasi B40 M40 dengan T20 ni ataupun nak nak buat yang lebih baik daripada yang sedia ada. Baik. Tapi tengok 2024 awal-awal tahun dah diumumkan dah uh, tak, baik, tak ada ZG dan kemudian masih lagi kekal kan cara klasifikasi yang sama. Sebab cara klasifikasi yang sekarang ni tuan-tuan kena ingat ia hanyalah berdasarkan pendapatan isi rumah. Hmm. Pendapatan isi rumah itu sahaja. Uh -huh. Tak tak menilai pun dia orang punya kewangan lain utang mereka macam mana, tanggungan hmm. mereka macam mana, hmm. aset hmm. mereka macam mana contoh, saya ambil contoh katalah contoh uh, petani di Besut contoh hmm. kan? uh, pesawah kan? yes, dia diklarifikasi dekat B40 tapi dalam masa sama dia memiliki 2-3 relung tanah padi hmm. berbanding dengan T20 dekat KL ni hmm. kan? yang hanya duduk, yes ada rumah sendiri dan gaji ni lebih tiga ribu suami isteri combined suami isteri gaji gaji sepuluh ribu tiga ribu contohnya tak T20 pun mungkin at least dekat uh, M40 tapi rumahnya uh, dindingnya berkongsi dengan dinding orang lain kan atapnya ialah lantai rumah orang lain lantainya ialah atap rumah orang lain duduk macam duduk di kondo duduk di apartment kan berbanding dengan orang yang duduk di kampung ni rumah je rumah sendiri kan ada tanah padi dua tiga relung contohnya jadi klasifikasi T20 B40 M40 ni yang saya petikai, kan yang saya persoalkan, kenapa masih lagi gunakan yang sama yang hmm. menyebabkan berlakunya ketidakadilan. Ketidakadilan pada orang yang menerima subsidi dengan tak menerima subsidi ni Sebab hmm. kalau memang betul-betul T20 yang contohlah macam macam pasti tak tundai contohnya lah. Itu memang Tundain. kita ta, kita tak kisah pun dia dapat subsidi pun kan. Yang memang bukan sekadar um, T20 malah mungkin T T1 kot. T2, kan? T2, nah, t2 mm -hmm. T1, T2 tu ha. so itu yang jadi yang menjadi isu kenapa orang dok ramai tak perhati mm -hmm. dan kemudian kenapa tiba-tiba kenapakah yang asalnya tadi contohnya dia B40 mm -hmm. tapi disebabkan disebabkan dia buat rayuan terus kena bayar RM30,000 ah, itu, kan itu, boleh itu, adakah automatik bila meraya tu jadi RM30,000 hmm. ha, itu adalah benda yang uh, ramai uh, orang pertikaikan kat situ tapi ha. itulah kita dalam bab pengurusan uh, duit tabung haji ni kita rasa kita tak ada keraguan dan kita faham segala pelaburan-pelaburan hmm. itu memberi manfaat balik kepada umat Islam. Cuma kita harapkan agar uh, segala bantuan-bantuan itu dapat memudahkan semua umat Islam dapat melaksanakan ibadah haji kan. Baik. Dan saya nak ibah tabung haji tu lagi tinggi lah. Harap. ni kan? saya <laughs> nak tutup dengan satu ayat yang saya sebut pada dulu lagi ketika zaman Datuk Seri Najib Razak menjadi uh, Perdana Menteri dia kenalkan GST. <laughs> Betul pada waktu tu keputusan tu tidak popular. Betul. Dan kononnya sepatutnya boleh dapatkan kewangan yang banyak untuk uh, apa uh, negara kemudian dimansuhkan keputusan popular sekarang pula keputusan tidak popular pada pencen dan sebagainya dia bukan isu popular tak popular tetapi macam mana dasar dan polisi itu macam mana masa GST dulu uh, adakah ia menjadi instrumen membantu rakyat ataupun sebenarnya menyakitkan rakyat contoh macam GST betul kita kaut tapi baldi yang bocor <laughs> macam tu juga untuk uh, pencen ni. Betul kita dapat jimat kan? Tapi kalau balik itu bocor macam mana? So balik-balik kebijakan dan juga polisi kita perlu mencontohi orang terdahulu bila mana mereka buat polisi, buat idea Menguntungkan kita. Ungku Aziz, Tabung Haji. Ungku Aziz, Angkasa. Petronas. Dan semua banyak instrumen-instrumen ni kita sekarang sebenarnya ketandusan idea dan polisi yang bagus. Hmm. Saya rasa. Dan kita dulu satu negara yang orang lain ikut. Indonesia tak ada tabung haji. Mereka ikut tabung haji kita punya cara caruman Pertamina belajar dengan Petronas. Hari ini apa lagi kebijakan kita yang orang lain nak contoh? Itu soalan yang paling patut untuk kita sediakan. InsyaAllah. Uh, apa pun kita kena ingat. Kerana masalah hmm. kewangan. Man manusia akan boleh jadi rosak juga. Kan hmm. boleh jadi gila. Jenayah boleh makin berpanjangan. Hmm. Tapi pengurusan kewangan yang betul tanpa ilmu kewangan yang betul duit yang banyak pun boleh kering betul boleh tersontot apapun hmm. semua pilihan <laughs> di tangan anda Tuan Afian akan terus bertanggungjawab <laughs> mendidik masyarakat di media sosial selagi hayat di kandung badan sebagai ketua pemuda memulau bahagian <laughs> ya <dia>. nampak saya <laughs> ada ketua bahagian insyaAllah akan dilantik sebagai senator kewangan <laughs> yeah, duit, duit, duit. <laughs> <laughs> ok jumpa lagi jumpa lagi <laughs> Assalamualaikum ya yeah.